Assalamualaikum, Salam Malaysia, Madhani, Berita Wilayah. Kita mulakan dengan rangkuman berita utama. Banjir di Johor dan Pahang menyaksikan 8,829 penduduk terjejas daripada 2,466 keluarga kini berlindung di 77 pusat pemindahan sementara PPS. Daripada angka itu, jumlah penduduk terjejas paling ramai di Johor dengan 7,437 orang daripada 2,083 keluarga berlindung di 51 PPS. Dalam pada itu, bagi melancarkan ujian bertutur bahasa Melayu, sijil pelajaran Malaysia SPM yang bermula hari ini, Kerajaan Negeri bersama Jabatan Pendidikan Negeri melaksanakan Ok Payung bagi membantu calon SPM dan sijil tinggi Persekolahan Malaysia STPM di lokasi terjejas banjir. Bagaimanapun setakat ini tiada calon SPM terkandas akibat banjir. Sementara itu, peperiksaan penggal kedua bagi tahap 1 dan 2 Sekolah Agama Kerajaan Negeri Johor ditangguhkan bagi sekolah terjejas banjir atau dijadikan PPS. Manakala di Pahang, 1,392 penduduk terjejas daripada 383 keluarga ditempatkan di 26 PPS. Lebih perkembangan banjir seketika nanti. Yeah. Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong berkenan berangkat ke Istiadat Perbarisan Menjunjung Kasih. Istiadat perbarisan ini sempena tamat pemerintahan Al-Sultan Abdullah sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 pada 30 Januari ini yang berlangsung di Kem Sungai di Kem Perdana Sungai Besi Kuala Lumpur. Perbarisan juga menyaksikan terbang lintas hormat 5 helikopter ATM yang masing-masing membawa Jalur Gemilang, bendera ATM, bendera Tentera Darat, Udara dan laut. Perdana Menteri sekali lagi menegaskan beliau sama sekali tidak akan bertolak ansur dengan isu rasuah sama ada melibatkan penyokong kerajaan atau pembangkang. Beliau bertekad akan perangi rasuah dan memastikan salah laku terbabit tidak berlaku dalam pentadbiran kerajaan perpaduan. Saya, lah, saya tidak ada tolak ansur sama sekali. Tansi Azam tahu benar pendirian saya. Dan kalau sama ada di pihak parti yang menyokong saya atau menentang, itu soal lain. Tidak mempengaruhi keputusan. Tegasnya lagi, badan penguatkuasaan perlu ambil tindakan tegas terhadap tokoh besar dan berpengaruh yang disyaki terlibat gejala rasuah sekiranya ada fakta kukuh. Dalam perkembangan lain, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan empat individu termasuk bekas Perdana Menteri akan dipanggil untuk memberi keterangan berhubung perbelanjaan dana RM700 juta ringgit bagi tujuan promosi dan publicity antara tempoh 2020 hingga 2022. Uh, be, uh, or... paling lewat pun next week. Uh, are you going to call both XPMs? They? Uh, they want to leave it to me lah. uh, huh? Leave it to us uh, Either one of them will be called Either one or hmm. both? I think one of them One of them Only one of them uh, Okay Only one uh, uh, Only one As for uh, now lah. As for now, only one hmm. And then uh, we are addressing that 700 million issues Yang pentingnya kita nak tengok Bagaimana duit itu dibelanjakan Itu penting <coughs> We don't have uh, so much query on uh, Uh, ia di, bagaimana ia diputuskan ataupun diluluskan tetapi uh, berkaitan dengan bagaimana ia dibelanjakan. SPRM juga sedang mengumpul keterangan yang dapat membantu siasatan bagaimana dana itu diluluskan. Baik saudara, ini pula peringatan kepada syarikat swasta atau kilang memaksa pekerja mengambil cuti tahunan atau memotong gaji susulan henti operasi sementara. Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chi Kiong memandang serius perkara itu dan memberi amaran akan mengambil tindakan tegas terhadap pihak terbabit. Kalau dia tutup dengan apa tu dia shut down. Jadi saya minta supaya ada apa-apa kes sebegini sama ada majikan ataupun pekerja boleh rujuk kepada jabatan tenaga kerja untuk mendapatkan panduan dan juga nasihat sebelum melaksanakan dasar-dasar sebegini. Jadi tapi uh, the bottom line is majikan tak boleh paksa pekerja ambil cuti dan memotong gaji pekerja sewenang-wenangnya. 14 bilion ringgit. Itu nilai pelaburan langsung asing FDI dan domestik yang dijangka dibawa masuk ke Perak dalam tempoh 5 hingga 10 tahun menerusi projek Silver Valley Technology Park SVTP. Projek yang terletak di antara kawasan perindustrian Kantan dan Bandar Meru Raya itu juga bakal menyediakan 13,000 peluang pekerjaan. Saya sangat optimis bahawa pembangunan SVTP ini akan memberikan alternatif kepada graduan negeri Perak untuk menggalakkan mereka kembali menyumbang kepada negeri melalui peluang pekerjaan yang disediakan. Pendaftaran sistem pangkalan data utama PADU selain hebahan secara dalam talian, Jabatan Penerangan Japan Kelantan turut mengambil pendekatan bersemuka bagi meningkatkan kesedaran rakyat negeri itu berkaitan sistem berkenaan. Ini termasuk pelaksanaan Info on Wheels IOW khas melibatkan lebih 100 komuniti madani. Fokus diberikan kepada golongan lebih berusia. Selain itu, Jabatan Perangkaan turun padang bagi membantu penduduk mendaftarkan diri dalam sistem PADU di beberapa lokasi di negeri berkenaan. Baik saudara, daerah Maran masih lagi terjejas akibat banjir sejak semalam yang berpunca daripada hujan lebat berterusan. Susulan itu, lebih 400 penduduk terjejas banjir telah dipindahkan ke 8 pusat pemindahan sementara dan tetap. Terus sahaja bersama rakan pelapor Muhammad Hazwan Azman di lokasi. Silakan, Azwan. Baik, terima kasih. Saya kini masih lagi berada di Kampung Luit di Maran di mana lokasi ini masih digenangi oleh air banjir koran hujan lebat berterusan sejak semalam. Meskipun cuaca baik ketika ini, namun pemantauan masih dilakukan oleh agensi keselamatan bagi memantau keadaan air serta bersiap siaga jika berlaku perpindahan penduduk. Dan bagi mengetahui lebih lanjut seketika bersama saya adalah Ketua Balai Bomba Maran iaitu Tuan Samsu Afendi Sulaiman. Tuan, mungkin boleh ceritakan sebesar antara gerak kerja bomba ketika ini. Okey, terima kasih Hazuan. Uh, terlebih dahulu uh, untuk ah uh, atau gerak kerja pihak uh, Balai Bomba dan Penyelamat Maran pada waktu ini sekarang ni. Okey, okay, kita berdasarkan daripada dua sumber. Okay. Yang pertama sekali adalah melibatkan daripada sumber daripada pusat gerakan operasi bomba sendiri okay. yang akan terus kepada uh, Balai Bomba dan kita akan menyalurkan kepada pusat kawalan operasi bencana di daerah. Manakala sumber yang kedua, kita dapat info daripada Pusat Kawalan Operasi Bencana sendiri yang memaklumkan kepada Balai Bomba dan Penyelamat Maran okay, untuk tindakan kita selanjutnya. Maupun kalau sekiranya pihak orang awam sendiri direct kepada uh, Balai Bomba dan Penyelamat Maran, kita pun tetap akan menyalurkan dan juga kita tetap melaporkan kepada kedua-dua pusat berkenaan. Mm -hmm. Iaitu Pusat Gerakan Operasi Bomba Negeri Pahang dan juga Pusat Kawalan Operasi Bencana. Okey tuan, mungkin dari segi uh, operasi pemantauan, mungkin boleh ceritakan dari segi kekuatan anggota dan jentera yang boleh digerakkan bila-bila masa. Okey, uh, kekuatan anggota balai bomba dan pemadam maran pada waktu uh, ketika sekarang ni seramai 34 orang termasuk dengan saya. Uh, jadi kita di sini kita apa melugaskan mengikut daripada kekuatan tiga pasukan. Uh, daripada tiga pasukan yang bekerja selama uh, dalam 12 jam lagi. Okey, secara itu secara berturutan yang akan menjalankan kerja-kerja pemantauan. Dan seterusnya kalau sekiranya perlu, kita akan membuat kerja-kerja penyelamatan secara langsung. Bagi mengelakkan daripada benda-benda ini kita tertangguh. Bagi mengelakkan benda ini mungkin menjadi yang lebih buruk yang benda di luar jangka kita. Okey tuan, mungkin dari segi persiapan serta orang kata kawasan-kawasan hotspot banjir di daerah Maran ketika ini. Okey bagi untuk persiapan kita untuk makluman uh, semua okay, pihak jabatan bomba dan penyelamat Malaysia negeri Pahang pada amnya telah pun mengarahkan ke uh, setiap uh, balai bomba dan penyelamat uh, uh, balai bomba di penyelamat di negeri Pahang okay. untuk membuat uh, uji lari ataupun uh, running test okay kepada setiap aset-aset penyelamatan kita di air jadi memastikan supaya kita dapat mengenal pasti apa-apa kerosakan dan dapat kita atasi pada peringkat awal. Dan dalam pada masa yang sama kita untuk balai bomba di Maran pun kita pun ada menjalankan latihan maupun latihan bersama agensi di daerah Maran ataupun latihan di peringkat balai sendiri. Jadi kita untuk memastikan pengetahuan knowledge dan juga skill kita ni dapat kita sampaikan sepenuhnya dengan harapan aa, nyawa mangsa dapat kita untuk selamatkan dan dalam pada masa yang sama kita sepada selain daripada pemantauan yang kita jalankan kita juga menjalankan untuk pengetahuan aa, Hazwan pada hari ini kita juga menyampaikan daripada pesanan dan juga nasihat kalau kita nampak ada melibatkan keselamatan sebab berkaitan dengan risiko kita tak boleh jangka yang benda yang akan datang benda luar jangka dan mungkin risiko yang sedia ada okay, tuan mungkin dari segi lokasi tu lokasi hotspot tu macam kita tahu Kampuluit, Kampung Jara antara yang hotspot di daerah Maran ni Okey, setiap mana yang uh, semua sudah maklum. Okey, kita banjir ini kita tak boleh nak jangka ataupun kita nak allocate sesebuah kawasan ke okay, mana kita fokus kepada uh, pada berkenaan. Cuma berdasarkan daripada kebiasaan yang berlaku. Sebagai contohnya macam kita di sungai-sungai di Lembangan. Okey, macam contoh di Sungai Pahang uh, dan juga sungai-sungai Cawangan uh, yang berada di Maran. Jadi situ yang kita akan melibatkan fokus dan melibatkan daripada agensi-agensi yang sedia ada yang di bawah PKOB Pasti contoh daripada JPS yang siasa berkala memberikan maklumat paras air daripada masa ke semasa dan benda ini membantu kita untuk membuat pemantauan. Baik, terima kasih Tuan Samso di atas perkongsian itu tadi. Baik, sekian dulu laporan semasa aa, situasi banjir dari daerah Maran di Kampung Lut ini. Kembali bersama rakap penyampai di Akal Sepuri, Kota Media. Baik, terima kasih Hazwan untuk perkembangan banjir di Pahang. Kita beralih ke perkembangan banjir di Johor pula. Situasi banjir di negeri itu khususnya di Kota Tinggi menunjukkan perkembangan positif dengan beberapa jalan menuju ke bandar Kota Tinggi sudah boleh dilalui kenderaan. Laporan lanjut bersama wartawan Nur Azizah Drahman. Silakan Azizah. Baik, terima kasih dia di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Saya masih berada di Kota Tinggi meninjau keadaan banjir di daerah ini. Dan berbeza pada sebelah pagi tadi, kalau sebelah pagi tadi beberapa laluan ke bandar kota ini tidak dapat dilalui oleh kenderaan tetapi pada sebelah petang ini dengan keadaan cuaca cerah bermula pada pukul 2 petang hingga ke saat ini, beberapa laluan ke bandar kota tinggi ini sudah pun dibuka kepada semua laluan dan juga kenderaan. Jadi orang ramai telah pun uh, boleh uh, menuju ke uh, kediaman masing-masing dan uh, perkembangan positif itu juga empat uh, PPS uh, di Johor juga telah pun ditutup uh, sekitar 3 petang tadi dengan angka uh, menunjukkan angka yang positif juga penduduk terjejas banjir turun kepada 7450 di 2080 dari 2081 keluarga dengan 50 hanya 50 PPS yang beroperasi sehingga saat ini dan perkembangan positif ini juga kita harapkan juga akan beransur pulih juga berlanjutan sehingga ke esok juga dan tinjauan saya bersama pihak Jabatan Bomba dan juga Penyelamat Kota Tinggi pada sebelah pagi tadi yang mana juga Penduduk-penduduk yang terjejas telah pun dipindahkan ke kawasan selamat dan juga pemantauan oleh jabatan bomba dan juga penyelamat masih diteruskan sehingga keadaan benar-benar pulih. Jadi dengan itu juga pada sebelah pagi tadi 36 calon SPM dan dua pengawas perperiksaan dihantar ke pusat perperiksaan Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Habib menggunakan trak angkatan Tentera termel. Malaysia yang mana menurut uh, exco Johor Norlizah No pengambilan calon-calon SPM itu dibuat di uh, tapak parkir uh, sebuah pasaraya dan juga tapak parkir masjid uh, Jamek uh, Kota Tinggi seorang uh, pelajar dan juga dua lagi pengawas peperiksaan dihantar ke SMK uh, Bandar dan uh, saya harapkan juga perkembangan ini uh, berlanjutan sehingga esok untuk laporan yang lebih positif dan juga kita harapkan penduduk Penduduk terjejas banjir boleh pulang ke kediaman masing-masing. Saya rasa itu dulu perkembangan banjir di Kota Tinggi. Saya serahkan kembali kepada dia di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Nor Azizah untuk perkembangan banjir di Kota Tinggi. Baik saudara untuk perkembangan cuaca semasa seluruh negara pula kita langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Rozamin Pilus. Silakan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kembali bersama Met Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Dimulakan dengan uh, amaran yang sedang berkuat kuasa. Susulan daripada keadaan cuaca lembab di sekitar selatan dan timur Semenanjung, Mek Malaysia masih mengingkalkan amaran hujan berterusan kategori waspada, meliputi daerah rompin dan pekan di negeri Pahang dan juga di kawasan bahagian timur, selatan dan juga tengah negeri Johor. Amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 9 Januari nanti. Orang awam dinasihatkan supaya sentiasa berhati-hati dengan keadaan cuaca semasa, terutamanya bagi mereka yang terjejas atau berada di kawasan yang berisiko banjir. Amaran hujan berterusan kategori waspada juga telah dikeluarkan di untuk kawasan Sarawak meliputi beberapa bahagian di sekitar selatan dan juga di bahagian Sarike dan juga Mukah yang akan mula berkuat kuasa pada 11 hingga 12 Januari nanti. Amaran kategori waspada dikeluarkan dengan potensi jangkaan hujan berterusan yang jangkakan bermula dalam tempoh 1 hingga 3 hari akan datang atau hujan atau ribut peti yang sedang berlaku yang dijangkakan boleh berterusan. Baiklah, Mem Malaysia juga telah mengeluarkan amaran kencang dan laut bergelora kategori pertama bagi kawasan yang ditandakan kuning meliputi kawasan perkapalan Kondo dan juga Rif Nov yang akan mula berkuat kuasa pada 11 hingga ke 15 Januari nanti. Kerana ini menyebabkan ketinggian ombak boleh mencapai 3.5 meter serta kelajuan angin yang boleh mencapai 50 km sejam. Kerana ini adalah amat berbahaya kepada bot-bot kecil, aktiviti sukan dan juga rekreasi laut. Kita beralih kepada tinjauan keadaan cuaca semasa. Di sekitar semenanjung, dapat diperhatikan keadaan hujan di beberapa kawasan sedang tertumpu di sekitar negeri Johor dan seterusnya hujan di satu dua kawasan di sekitar negeri Pahang, Kelantan, Terengganu dan juga di pedalaman negeri Perak. Keadaan cuaca hujan terutamanya, terutamanya di sekitar negeri Johor dijangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Manakala keadaan kelompok awan hujan di sekitar bahagian tengah semenanjung dijangkakan akan terus menuju ke kawasan barat menyebabkan keadaan cuaca lembap di di satu dua kawasan di sekitar negeri Perak, negeri Selangor dan negeri Sembilan pada malam nanti. Seterusnya pula pada awal pagi keesokannya, keadaan cuaca hujan di sekitar semenanjung akan lebih tertumpu di sekitar selatan semenanjung dan juga di beberapa kawasan di berhampiran pantai di negeri Kelantan, Terengganu dan juga Pahang. Kita beralih pula dengan keadaan tinjauan cuaca di Sabah dan Sarawak. Pada ketika ini keadaan cuaca lembap di Sarawak tertumpu di sekitar bahagian selatan, pedalaman dan juga di bahagian barat Sarawak. Keadaan ini kami jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Di Sabah pula keadaan cuaca hujan pada ketika ini tertumpu di sekitar bahagian Tawau dan juga bahagian Sandakan yang mana keadaan ini kami jangkakan akan beransur reda pada awal malam. Seterusnya pula, pada awal pagi nanti, keadaan cuaca hujan di Sabah dan Sarawak dijangka akan lebih tertumpu di kawasan berhampiran pantai di sepanjang selatan dan juga tengah Sarawak, juga meliputi di kawasan di bahagian timur Sabah. Baiklah, untuk mendapatkan info cuaca terkini, boleh ikuti kami di Facebook, Instagram, X serta YouTube rasmi Med Malaysia. Sekian daripada saya, Ruzamin Pilus. Assalamualaikum. Sama berita wilayah yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al Mustafa Billah menzahirkan rasa amat suka cita dengan pelbagai kejayaan dan prestasi tinggi yang dipamerkan Angkatan Tentera Malaysia (ATM). Melangkah ke hadapan, Angkatan Tentera Malaysia adalah terus diperkasa agar ianya sejajar dengan matlamat negara untuk membentuk sebuah angkatan masa hadapan yang berkeupayaan untuk melindungi kedaulatan negara dan pada masa yang sama dapat menangani cabaran geopolitik dunia yang begitu kompleks. Justru, aspirasi ke arah pembentukan sebuah angkatan tentera Malaysia masa hadapan yang kredibel dan berkeupayaan tinggi wajah dijadikan sebagai satu agenda nasional. Dalam masa sama Sri Paduka menitahkan agar aspek kebajikan serta kesejahteraan warga ATM turut diberi tumpuan di samping pembentukan modal insan yang berkualiti tinggi merupakan tunjang utama dalam mendukung aspirasi angkatan masa hadapan. Semua kementerian, jabatan serta agensi perlu mengemukakan laporan bulanan berkenaan kemajuan dan sumbangan penjawat awam dalam melaksanakan setiap projek kerajaan. Perdana Menteri berkata laporan berkenaan perlu dikemukakan kepada Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali sebelum dimaklumkan kepada beliau. Selalunya bila ketua-ketua jabatan KSU jumpa dalam perbincangan saya dalam surat mesyuarat jatuh kuasa kabinet yang diturut dipungsikan oleh Tuan Sri Fadilah semuanya akan mencadangkan minta peruntukan tambah projek yang memang dibolehkan tetapi ada kaedah baru kita nak perkenalkan ya. mesti ada laporan bulanan apa yang dilakukan apakah sumbangan saudara, -saudara untuk melaksana dalam usaha melaksanakan projek itu. Dan ini laporan bulanan yang harus dihantar dikirim oleh KP dan atau KSU kepada KSN dan juga untuk makluman saya supaya ada pendekatan yang agak berbeza. Beliau turut memaklumkan kerajaan akan meneruskan dasar lama yang memberi manfaat kepada semua. Bagaimanapun pendekatan yang digunakan perlu berubah. Sektor pendidikan negara tidak boleh lagi terikat dengan acuan lama dan perlu melakukan anjakan paradigma. Subungan itu, penguasaan bahasa Melayu harus lebih baik. Manakala penggunaan bahasa Inggeris perlu diberi keutamaan dan ditingkatkan. Pendidikan tidak boleh dengan acuan yang lama. Penguasaan bahasa harus lebih baik. ...tetapi peningkatan penggunaan penguasaan bahasa Inggeris... ...harus lebih keutamaan. Program digital harus dilakukan secara lebih drastik... ...agresif daripada yang dulu. Kalau tidak, kita ketinggalan. Itu juga program-program lain... ...di kementerian-kementerian lain, umpamanya digital. Saya bentuk kementerian khas... ...karena saya tidak fikir Malaysia... ...boleh bersaing dengan pantas dengan tahap kelajuan yang dicapai oleh di beberapa negara lain tanpa fokus dalam bidang digital. Jelas perdana menteri soal kemanusiaan, keadilan dan akhlak yang baik tidak perlu ditinggalkan dalam kegairahan memacu pertumbuhan ekonomi digital, kesihatan dan meningkatkan mutu pendidikan. Kes dana aman Palestin SPRM sedang mengesahkan kesahihan transaksi syarikat-syarikat yang dipercayai memperolehi dana daripada pertubuhan itu. Ketua Pesuruh Jayanya Tan Sri Azam Baki memberitahu berdasarkan siasatan ke atas senarai syarikat-syarikat terbabit, pegawai penyiasan mengesan wujudnya keraguan yang memerlukan penelitian mendalam. Itu menimbulkan segi kesulitan kerana mereka mendakwa mereka telah hantar. Jadi isunya siapa resipien, siapa penerima, betul atau tidak. Itu perlu yang dibuat uh, uh verification oleh uh, pegawai-pegawai penyiasat. Katalah dihantar kepada you, betul ke? <tuh> Ini memang perkara-perkara yang perlu disiasat dengan teliti oleh pegawai penyiasat. Sebab itu kita perlu ambil masa. Sebab itu wang itu perlu, wang-wang yang telah di uh, uh, masih ada lagi dalam bank, perlu kita situ. Bulan lalu SPRM mengesahkan membekukan sebanyak 41 akaun bank syarikat Pertubuhan Aman Palestin. Pembekuan itu dilakukan selepas SPRM menjalankan siasatan terhadap dakwaan Aman Palestin menyalahgunakan wang sumbangan orang ramai. Seorang pegawai agensi penguat kuasa yang dipercayai mempunyai kaitan dengan sindiket pengedaran dadah terbesar di Sabah ditahan sekaligus menjadikan 11 individu ditahan bagi membantu siasatan. Pada 29 Disember itu, kita ada buat satu lagi tanggapan atas seorang pegawai agensi penguat kuasa yang bertindak sebagai transporter Tu umur 43 tahun dia ditahan dia bertugas di Lembah Kelang suspek sebelum ini pernah bertugas di Sabah dan telah dipindahkan untuk bertugas di Lembah Kelang. Operasi siasatan sindiket dadah berkenaan masih berjalan dan akan ada tangkapan baharu. Pihak polis juga telah membekukan 22 akaun bank, menyita 18 pelbagai kenderaan mewah, merampas wang tunai, barangan kemas dan jam tangan yang dianggarkan bernilai rm ringgit. 26 Disember lepas, Ketua Sindiket Dadah bergelar datuk antara 10 individu ditahan di Sabah. Sindiket berkenaan dipercayai terlibat secara aktif dalam kegiatan pengiraan dadah jenis syabu sejak 2015. Bercakap dalam sidang media di Bukit Aman, Datuk Seri Ayub Khan terus memaklumkan individu dikenali Raja Dadah Malaysia yang ditahan di Laos bakal menghadapi pertuduhan di Thailand dan tiada cadangan untuk diekstradisi ke Malaysia. Dan bahan psikoaktif baru ataupun new psikoaktif substance Uh, setakat ini kita tidak ada rancangan untuk membawa dia balik. Dia ditangkap dan uh, telah pun diserahkan kepada serahkan ke Thailand, ke Thailand. Dan biarlah dia menghadapi petuduh di Thailand atas aktiviti dadah. Kalau Thailand ada mencukup cukup bukti untuk uh, mengambil tindakan ke atas beliau, biar Thailand ambil. Ya. Uh, mana mana warga negara Malaysia yang berada di luar negara yang melanggar undang-undang negara tersebut, kita serahkan kepada negara tersebut untuk mengambil tindakan. Media sebelum ini melaporkan suspek yang dikendaki polis Thailand kerana kesalahan menyeludup dadah ditahan dalam operasi bersama Thailand pada 29 Disember lepas perkembangan sukan olahraga di Selangor. Selepas dibatalkan pendaftaran selama dua tahun, Persatuan Olahraga Selangor POS menerima nafas baru apabila Norhayati Hayati Karim dilantik Presiden Badan Indo itu. Norhayati Hayati menang tanpa bertanding pada pemilihan mesyuarat agung tahunan bagi penggal 2024-2026. Norhayati Hayati sebelum ini dipilih menjadi Presiden POS pada 2021 namun pendaftaran persatuan itu dibatalkan oleh bekas pesuruh jaya sukan Ibrahim Muhammad Yusof pada April April 2022. Barisan kepimpinan baru akan bekerjasama dengan semua agensi Majlis Sukan Negeri Selangor, Majlis Sukan Sekolah Negeri Selangor, Kerajaan Negeri Selangor dan juga semua warga sukan olahraga dalam agenda untuk membangunkan sukan olahraga di Negeri Selangor. Sementara itu, jawatan timbalan Presiden menjadi milik A. Sri Dharan yang menang tanpa bertanding. Selain naib Presiden, dimenangi A. Varugisi selepas menewaskan Cheng Tong Lin. Jago, jago badminton dunia. Kini bertumpu di Malaysia. Ke atas ke atas. Dalam memburu takhta berprestij badminton dunia. Nantikan aksi-aksi sengit jago-jago badminton negara dalam kejohanan badminton Petronas Terbuka Malaysia hanya di RTM. Rakyat diseru terus pertahan keharmonian kaum dan agama sebagai tunjang perpaduan negara. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yakin dengan perpaduan yang utuh ditambah pula kestabilan politik dapat menjamin kemakmuran ekonomi dan pembangunan negara. Jelasnya kerajaan perpaduan akan memastikan agenda ekonomi dan pembangunan negara menjadi fokus utama agar manfaatnya dinikmati rakyat. Kestabilan politik ini harus dipertahankan. Kerana akhirnya kestabilan politik ini akan dapat menggamit pembangunan negara, hasil daripada pelaburan yang datang daripada luar, pelaburan dalam negeri mengurangkan pengangguran, mengurangkan kadar inflasi, menstabilkan harga barangan dan yang paling penting rakyat harus sejahtera dan dimakmurkan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Peluncuran Pembangunan Kadamayan sempena rumah terbuka sambutan Krismas Kadamayan. Dalam majlis ini, Datuk Dr. Ahmad Zahid turut melancarkan tiga projek menaik taraf jalan luar bandar Kadamayan yang melibatkan kos keseluruhan RM244 juta ringgit di bawah peruntukan Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah. Projek naik taraf itu melibatkan Jalan Tengkuruz Lahana Siba, Lahana Sokit dan Jalan Sayap yang sudah dalam proses pelaksanaan serta Jalan Poros Taginambur yang dalam proses pelantikan kontraktor. Dato' Dr. Ahmad Zahid berharap projek berkenaan akan menjadi game changer kepada pembangunan sosioekonomi kawasan kedamaian. Lebih perkembangan dari Sabah, peruntukan tambahan dana RM2 juta ringgit tangani isu air di kampus Indok UMS langsung bersama rakan penyampai Redwin Robin. Silakan Redwin. Baik dia, Kementerian Pendidikan Tinggi akan menyediakan peruntukan tambahan sebanyak 2 juta ringgit bagi menangani masalah air di kampus Indo Universiti Malaysia Sabah UMS. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Zamri Abdul Kadir berkata, peruntukan tambahan 1 juta ringgit itu akan digunakan bagi membiayai kos penyediaan pam yang membolehkan air dari kawasan rendah dapat dialirkan ke kawasan tinggi universiti itu. Menurut Dato Sri Zamri, peruntukan selebihnya akan dibelanjakan bagi membina lebih banyak tiub air di sekitar kampus bagi memastikan bekalan air yang mencukupi untuk kegunaan warga UMS, terutama para pelajar yang tinggal di kawasan kampus universiti tersebut. Saya telah pun mendengar juga taklimat tadi dan mereka perlukan tambahan lebih kurang RM1 juta. Ringgit dan saya tambah lagi 1 juta ringgit untuk memastikan supaya beberapa tiub lagi dapat di dapat dibuat di di ataupun kawasan-kawasan drilling dapat dibuat untuk memastikan supaya ada punca-punca air yang dapat kita segerakan. Yang pertama untuk untuk penyelesaian jangka pendek Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan pertemuan dengan warga universiti di kampus induk UMS di Kota Kinabalu. Dato Sri Zamri berkata peruntukan 2 juta ringgit itu merupakan tambahan kepada peruntukan 3 juta ringgit untuk mengatasi masalah air yang diumumkan oleh Perdana Menteri semasa melawat UMS sebelum ini. Katanya segala projek air UMS yang dirancang dan dibiayai menggunakan peruntukan 3 juta ringgit itu kini dalam pelaksanaan. Sambutan rumah terbuka berjaya menyerlahkan kebersamaan rakyat tanpa mengira anutan agama, tuturan bahasa dan adat resam budaya. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Ewan Benedik berkata, inilah antara keunikan di Sabah yang sememangnya sudah lama terkenal dengan semangat dan amalan toleransi dalam kalangan masyarakatnya. Datuk Iwan berucap dalam Majlis Peluncuran Pembangunan Kadamayan sempena Rumah Terbuka Krismas dan Tahun Baharu Kadamayan di Kadamayan Square Taginambur, Kota Belut yang disempurnakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Dalam pada itu, Datuk Iwan yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kadamayan memberitahu Pelan Pembangunan Kadamayan 2020-2035 menumpukan pembangunan sektor pertanian dan pelancongan serta penyediaan atau taraf infrastruktur serta bidang keusahawanan desa. Dalam majlis ini, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid melancarkan tiga projek utama yang terkandung dalam Pelan Pembangunan Kadamayan iaitu menaik taraf jalan luar bandar Kadamayan. Majlis Rumah Terbuka Krismas 2023 dan Tahun Baharu 2024 daerah Ranau disambut meriah dengan kehadiran lebih seribu orang dari pelbagai lapisan masyarakat. Majlis dianjurkan bersama Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kundasang, Datuk Sri Panglima Dr. Joachim Gunsalam, Adun Peginatan, Datuk Abidin Madingkir dan Ahli Parlimen Ranau, Datuk Jonathan Yassin bagi mengeratkan lagi hubungan antara pemimpin dan rakyat. kita expect the turnout to be uh, tidak sebegitu ramai sebab ini hari Ahad dan banyak orang yang mungkin tidak akan dapat datang ke pekan Bat. Uh, kita berterima kasih dia punya turnout pun amat uh, memuaskan. Uh, turnout to be more than expected actually. Sempena majlis ini tujuh gereja sekitar daerah Ranau dan rumah anak yatim Asnaf menerima sumbangan. Program pengedaran barang perlu LPG dan Community Drumming Point of Sales Post to Post yang dilaksanakan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup KPDN dilihat bertepatan dalam meringankan perbelanjaan membeli barangan keperluan harian penduduk di kawasan luar bandar. Penduduk setempat, pengusaha dan pemimpin ditemui RTM di Kampung Pengalat Tenom menyifatkan program itu perlu diteruskan kerana membantu mengurangkan pelbagai bebanan kos perbelanjaan Ketua Isi Rumah KIR. Kami mengucapkan banyak terima kasihlah kepada Menteri kepada Kerajaan kerana meneruskan program sebegini, memudahkan untuk kami di luar bandar uh, mendapatkan bekalan-bekalan, uh, terutamanya macam minyak diesel, minyak petrol, uh, gas uh, memasak dan juga keperluan barang terkawal yang lain, tepung dan gula uh, di kawasan kampung. Dapat membantu orang-orang kampung ataupun di luar bandar ini dengan yang mereka mampu belilah, seperti beras, gula, dan sem semua keperluan makan harian, juga dengan minyak. Gas pun amat diperlukan di luar bandar ini, dengan itu uh, sebagai... um dapat menjana jugalah sikit-sikit keuntungan apa yang mereka uh, bagi kepada kami semoga dengan program ini uh, harap diteruskan demi kebaikan bersama dan uh, untuk kemudahan-kemudahan uh, penduduk setempat Sebanyak tujuh barangan keperluan harian dijual di setiap POS yang berdaftar di bawah program ini termasuk beras, gula, tepung gandum, minyak masak, tong gas petroleum cecair LPG, minyak petrol RON95 dan diesel. Seramai 120 orang menyertai kempen setiap rumah menampal Chun Lian atau kaligrafi Cina mengandungi puisi indah menjelang sambutan Tahun Baharu Cina. Presiden Pertubuhan Persatuan Cina Sabah Tan Sri T.C. Goh berkata, kempen kali ini turut disertai masyarakat lain antaranya Kadazan, Dusun dan Rukus. Kita ada ramai uh, murid sekolah khususnya datang dari sekolah rendah Cina tetapi mereka bukan kaum Tionghoa mereka Kadazan, Dusun, Runggus dan sebagainya. Tapi dia sekolah di sekolah Cina, dia belajar tulisan Cina graf, karigrafi ini dengan baik. Tan Sri T.C. Goh yang juga Presiden Gabungan Pertubuhan Cina Malaysia ditemui selepas pelancaran kempen berkenaan di Kota Kinabalu. Chunlian memang menulis perkataan yang positif dan memberi motivasi atau harapan yang baik dalam sepanjang tahun ini dan saya rasa ini memang satu aktiviti yang amat amat bagus lah, terutamanya untuk generasi muda lah. Baik sekali paparan dari Sabah untuk petang ini dari Sungai hingga Segara Palestin pasti merdeka. Kembali bersama dia di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Ray langsung dari Sabah. Baik saudara, seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Fokus hari ini Kerajaan Persekutuan dan Sarawak terus bincang autonomi kesihatan. Kita langsung saja bersama rakan penyampai Vanessa Maring di Kuching. Silakan V. Ya, terima kasih dia. Satu mesyuarat antara Kementerian Kesihatan Malaysia dan Kementerian Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak akan diadakan minggu ini bagi membincangkan dengan lanjut permintaan Sarawak untuk mendapatkan otonomi dalam bidang kesihatan. Timbalan Premier Sarawak merangkap Menteri Kesihatan Awam Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Dato' Ahmad Dr. Sim Kui Hian berkata, perkara-perkara berhubung penjagaan kesihatan yang dibincangkan kelak adalah sangat teknikal kerana melibatkan perundangan. Because the the, the Prime Minister and Premier, right, also because a lot of these are very technical, you know, I mean, uh, uh we had look at the law, Yeah, involving 43 laws. Oh. So. I, mean, I told the minister, uh, uh, After 60 years, the current system is not working well. Katanya Sarawak mahukan autonomi dalam sektor kesihatan untuk memastikan perkhidmatan kesihatan di negeri ini mencapai tahap terbaik. Sarawak juga memerlukan lebih banyak kemudahan kesihatan seperti pusat rawatan jantung di Sibu dan Miri berikutan saiz negeri ini yang besar dan perjalanan yang memakan masa. Dato' Ahmad Dr. Sim berkata demikian kepada wartawan selepas majlis pelancaran sebuah buku di Ibu Pejabat Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP di Kuching. Dalam perkembangan lain, Dato' Amar Dr. Sim menyambut baik hasrat kerajaan Sarawak untuk menstruktur dasar perumahan baru bagi mengekang isu pemaju bermasalah dalam pembinaan rumah mampu milik. Beliau memberitahu cadangan bagi dasar perumahan baharu yang disebut oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg baru-baru ini akan memastikan pembangunan projek rumah mampu milik di Sarawak tidak terjejas berikutan masalah pemaju yang gagal menyiapkan projek-projek tersebut. Jelasnya Premier yang sebelum ini pernah menjadi Menteri Perumahan Negeri amat memahami situasi sebenar isu tersebut dan beliau yakin dasar perumahan baharu itu akan dilaksanakan nanti. The HDC being a government agency, there's no reasons why we, we cannot build one. You know, because I mean, in fact, I mean, I keep on saying that for a long time. Point, I just uh, got appointed as Minister of Housing. You know, uh, uh, the developer build all those houses that they can sell, and they part the thirty percent for the uh, affordable housing. They become no money to build. Those houses that can sell uh, normal standard price, they, they have money to build. So it's not fair, isn't it? Sarawak mempunyai hala tuju yang jelas untuk mencapai sasaran ke arah pendigitalan pada masa akan datang. Menteri Digital Gobin Singh Dio memuji langkah positif itu agar dapat menggerakkan satu agenda nasional bersama negeri-negeri lain ke arah pendigitalan. Saya lihat memang Uh, di Sarawak ini uh, di bawah pimpinan uh, Yang Amat Berhormat Premier kita li lihat uh, hala tuju tadi clear apa yang uh, mereka hendak uh, mencapai dalam tahun-tahun uh, yang akan datang uh, so i from the discussions I had earlier, it's a very clear direction of zaman uh, kita nak pastikan bahawa negara ataupun negeri Sarawak ini uh, tidak tertinggal uh, dari sudut uh, pendijelan dan kita bergerak ke depan Beliau ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Premier Serak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng di Wisma Bapak Malaysia Petrajaya Kuching. Pertemuan tersebut merupakan lawatan kerja pertama beliau ke Sarawak selepas dilantik sebagai Menteri Digital Disember lepas. Turut hadir timbalannya Datuk Wilson Ugat Kumbong serta Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Datuk Sri Julaihi Nerawi. Dalam perkembangan berkaitan, Gobin memberitahu kementeriannya sedia menerima cadangan, maklum balas serta berunding dengan setiap negeri untuk membawa transformasi digital di Malaysia. Perkara itu penting bagi memastikan hala tuju pendigitalan yang selari di setiap negeri we work together uh, so that we can uh transform uh, malaysia into a digital nation as fast as we possibly can uh digitalization is something that is important uh, we can see countries all over the world uh, moving ahead in this sector uh, the prime minister yamat hormat uh perdana menteri tuan ibrahim uh, he mentioned uh, in uh, Uh, the recent reshuffle, the importance of digitalisation to Malaysia and the need for us to look uh, at a ministry specific uh, for that purpose. Menurut Gobin, kerjasama kerajaan negeri dan persekutuan penting untuk membincangkan persiapan berhadapan cabaran dunia digital sebelum pihaknya mengumumkan satu hala tujuh pendigitalan negara dalam tempoh terdekat. Kerajaan Persekutuan dan negeri diminta menaik taraf jalan dari bawang obor ke tanah merah di Limbang sejauh 17 km yang menjadi akses utama bagi 10 buah rumah panjang, perkampungan Bisaya dan sebuah sekolah. Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Hasbi Habibullah berkata, jalan yang diimpikan rakyat sejak sekian lama itu juga akan menjadi laluan ke Gunung Buddha seterusnya ke Miri tanpa melalui Brunei Darussalam. mohonlah kepada kerajaan negeri dan juga kepada kerajaan persekutuan di bawah KKL KKDW lah supaya jalan ini dapat dinaik taraf. Dulu pun jalan ini peruntukannya dulu yang pembukaannya pun di bawah pada masa itu di bawah KKLW lah. Ya, peruntukan daripada persekutuan juga. Tambahnya kos menaik taraf jalan itu dianggarkan bernilai 60 sehingga 70 juta ringgit. Datuk Hasbi yang juga ahli parlimen Limbang memberitahu naik taraf itu penting bagi keselesaan penduduk dan kebanyakan mereka yang tinggal di sepanjang sungai telah berpindah ke daratan bagi mengelak banjir. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas melawat Jalan Bawang Obor sehingga ke Rumah Jubang, Tanah Merah dekat Limbang. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama dia di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Silakan dia. Baik, terima kasih V untuk perkembangan dari Sarawak. Melaka berhasrat menjadi tuan rumah sempena sambutan ulang tahun hubungan diplomatik Malaysia-China yang ke-50 tahun ini. Hasrat itu selaras dengan sejarah negeri berkenaan yang berkait rapat dengan Beijing sekaligus meningkatkan perkongsian strategi khususnya dalam sektor pelancongan. Melaka mengharapkan supaya diberikanlah Melaka untuk menyurut kembali sejarah dan kegemilangan hubungan Melaka Cina ini disambut di negeri Melaka. Kerajaan negeri bersedia untuk menerima sekiranya kerajaan persekutuan memberikan Melaka sebagai tuan rumah untuk acara sambutan tahun yang ke-50 ulang tahun hubungan diplomatik Malaysia China. Pada September tahun lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengundang Presiden China Xi Jinping mengadakan lawatan ke Malaysia sepanjang ulang tahun kedua-dua negara ke-50 tahun ini. Kewujudan muzium Wangkang pertama di Malaysia yang ditubuhkan di Melaka diakini memberi nilai tambah kepada sektor pelancongan di negeri itu. Pengarah Perayaan Wangkang yang juga Presiden Persatuan Peranakan Baba Nyonya Malaysia, Dato' Ronald Gan berkata, muzium itu telah diiktiraf sebagai warisan budaya tidak ketara oleh pertubuhan pendidikan, saintifik dan kebudayaan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu UNESCO. Menurutnya, bagi masyarakat Hokkien dan Babanyonya, ia adalah warisan kebudayaan yang memiliki elemen membina budaya positif untuk kesejahteraan, keselamatan dan keharmonian sejagat. Jadi kita merasakan uh, sudah tiba masanya tradisi dan kebudayaan Baba Nyonya juga akan dibawa balik ke negara Cina dalam kadar yang besar. Cara wangkang ni ada satu upacara bagi membolehkan semua melakukan kebaikan dan saya mintalah kalau boleh semua orang yang datang menyaksikan secara tak langsung juga melakukan kebaikan. Ya, dan sama-samalah kita saksikan perarakan besar upacara wangkang ni pada 11 Januari 2024 ni. Muzium itu meluluskan Ketua Menteri Melaka Dato' Syed Durauf Yusof. Upacara wangkang berasal dari China dan dibawa ke Malaysia semasa Dinasti Qing dan perayaan terbaru akan diraikan pada 11 Januari ini. Melaka sedia menjadi pilihan pemilik camper van ataupun van perkemahan untuk beriadah maupun melancung. Kerajaan negeri juga akan menambah baik kemudahan di tapak parkir karavan sedia ada. Nur Amalina Abdul Halim akan perincikannya untuk lintas langsung dari Melaka. Silakan Amalina. Dia surau dan tandas antara kemudahan yang bakal ditambah baik. Malah Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof memberitahu beberapa lokasi lain sedang dikenal pasti untuk dijadikan tapak baharu bagi peminat karavan. Jadi kita akan mengembangkan lagi beberapa tempat di pantai Tanjung Bidara, di kawasan Kuala Linggi dan di kawasan Paya Lebah dan beberapa lagi kawasan sehinggalah ke Sungai Kesang nanti. Mengenal pasti kawasan ini sedang diteliti oleh kerajaan negeri dan kita akan memberikan ruang-ruang uh, yang terbaik untuk uh, pengembara yang suka mengembara dan sukakan sukan luar ni dapat uh, memberikan promosi semula dengan Tahun Luar Melaka. Setakat ini dua tapak parkir karavan di Taman Bandaraya Bukit Serindit dan JT paya Lebar Masjid Tanah. Kerajaan negeri terus merangka pelbagai program tambahan khusus untuk Tahun Melawat Melaka 2024 TMM 2024. Keputusan itu selepas kerajaan negeri menerima peruntukan tambahan daripada Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya. Esko Pelancongan Warisan Seni dan Budaya Dato Abdul Razak Abdul Rahman berkata, tambahan program itu adalah untuk merancakkan lagi promosi TMM 2024. Jadi sudah so semestinya lah kita akan rangka uh, lebih banyak lagi program-program untuk pastikan seperti apa yang saya sebut tadi untuk capai sasaran kita 15, 18 sehingga hingga 18 juta tadi dan kita akan menafahkan peruntukan 2 juta, tambahan 2 juta lagi ini dengan sebaik mungkin yang uh, kita akan uh, bincang di peringkat kerajaan ini. Nanti. Sebelum ini, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Seri Tiong King Sing mengumumkan peruntukan tambahan sebanyak RM2 juta ringgit bagi memperhebat kempen promosi TMM 2024. Anjakan paradigma bidang kewartawanan dan penerbitan perlu selari dengan arus kemodenan transformasi digitalisasi. Malah perkembangan dunia baharu itu juga menyaksikan pengamal media berupaya menyampaikan maklumat dengan cepat berdasarkan fakta semasa tetapi saya rasa kita masih kena ada you know digital is digital you know kita tidak boleh buang printing itu you know di mana-mana juga even ketika saya membuat tisu saya pun untuk findingsnya memang dikatakan 10 tahun akan datang patutnya 2018 lah kita dah tak ada dah sebenarnya paper tetapi ya yeah, masih lagi uh, pelajar ke kelas ya yeah, masih menggunakan paper masih we need the notebook and everything and digital which is um kita tidak boleh buang perkara-perkara itu. Even masa kita bercakap juga dengan I think UNESCO dia ada dia di came to our faculty Ian ya. Ah uh, itu pengerusi dia. Uh, dia nanti katanya uh, memang ada ebook uh, tetapi ebook uh, dia jadi seasonally. seasonal. Seasonal saja. Kemudian orang dah nak back kepada buku. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan hashtag MCLive7.0 Wahana Komunikasi dan Penerbitan di Dewan Taming Sari UITM Kampus Alur Gajah yang dirasmikan Ketua Menteri. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Kembali semula bersama dia untuk laporan lain berita wilayah. Salam hormat. Baik, terima kasih Nur Amarina langsung dari Melaka. Baik saudara, 30 anggota dan 7 aset digerakkan bomba kota tinggi bagi operasi menyelamat dan memindahkan penduduk terjejas banjir. 7 aset terlibat ialah bot dan kenderaan berat. Menurut Ketua Zon 2 Bomba Johor, Rasidi Mat Yunus, usaha dilaksana dengan diselaraskan bersama jawatan kuasa bencana daerah. Ia dibuat bagi memastikan kelancaran operasi menyelamat. kerajaan dan pemantauan pasukan penyelamat khususnya bomba di kawasan kota tinggi pada kali ini ada terkawal. Keadaan terkawal dan setakat ini tiada kemalangan jiwa yang berlaku. So Untuk makluman di pihak pasukan penyelamat, kita kerap melakukan rondaan dan memberi himat nasihat pada penduduk-penduduk yang berisiko banjir. Beliau ditemui selepas membuat tinjauan banjir di Kota Tinggi. Gangguan bekalan air berjadual bermula 10 Januari ini. 99 lori tangki telah bersedia digerakkan kepada penduduk terjejas. Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yew berkata, kesemua tangki termasuk 97 tangki statik telah diisi dengan air. Katanya pihak kerajaan negeri telah bersiap siaga menghadapi tempoh 96 jam ketiadaan air bermula pukul 6 pagi pada 10 Januari hingga 6 pagi pada 14 Januari. Gangguan bekalan air akan melibatkan kira-kira 80% pengguna di negeri itu. Saya harap sehingga kini semua pun sudah menyimpan air yang mencukupi yang belum simpan boleh mula dari sekarang juga dan menunggu kerja-kerja uh, siap dan uh, menunggu uh, penghantaran air kecemasan uh, dalam tempoh gangguan ini sekiranya air yang disimpan itu tidak uh, cukup untuk digunakan uh, ya. dalam isi rumah masing-masing semua sudah pun diaturkan Tangki-tangki pun sudah siap sedia untuk bergerak, tangki-tangki statik pun diisikan. Tambahnya, penggunaan semua lori tangki dan tangki statik tidak dapat menggantikan bekalan air harian biasa, namun pihaknya berharap sedikit sebanyak memberi kelegaan kepada pengguna yang terjejas. Empat lelaki ditahan bersama lebih 60,000 liter minyak diesel dipercayai bersubsidi di Manjung Perak. Mereka dicekup ketika sedang melakukan kerja pemindahan bahan api terbabit daripada lori ke sebuah bot tunda. Penahanan dibuat di Kampung Baru Lumut menerusi Optiris 3. Menurut Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup Perak, Datuk Kamaluddin Ismail, penguatkuasaan dilaksana hasil risikan selama dua minggu. Semakan mendapati bot terlibat milik sebuah syarikat pemegang lesen runcit bangkring. Semua barang yang dirampas dianggar bernilai lebih 1.7 juta ringgit. Kes disiasat mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961 dan Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974. 32 set bubu naga dirampas di perairan Pulau Talang Lumut. Ia dikesan hasil rondaan rutin agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia. Menurut pengarah Maritim Negeri, Kapten Maritim Muhammad Hambali Yaakob, rampasan dibuat pada kedudukan sekitar 1.1 batu nautika barat dari Pulau Talang. Penggunaan alat menangkap ikan yang dilarang itu terbongkar selepas pihak berkuasa mengesan pelampung yang diikat pada pancang kayu di permukaan air. Usaha mengesan pemilik dan suspek terlibat dijalankan. Kes dirujuk mengikut Akta Perikanan 1985. Ini pula melibatkan Persatuan Bola Sepak Kedah KFA. Persatuan tersebut memaklumkan bahawa Ketua Pegawai Eksekutifnya, Zulkifli Cik Harun, yang direman Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Jumaat lalu, telah dilepaskan dengan jaminan SPRM. Zulkifli dilepaskan setelah selesai memberi keterangan bersama tiga individu yang lain. Pengerusi Jawatan Kuasa Media dan Perhubungan Awam KFA, iaitu Ibrahim Ismail berkata, pelantikan CEO adalah bagi melancarkan pentadbiran dan fungsi sekretariat di bawah setiausaha kehormat menurut statut persatuan kesemua keputusan persatuan perlu diputuskan di bawah jawatan kuasa eksekutif exco KFA dan CEO hanya menjalankan tugas bagi melicinkan pentadbiran persatuan hasil pelantikan itu telah berjaya merekodkan kejayaan proses pemisahan pasukan bola sepak FA kepada FC selain kejayaan memiliki pejabat pentadbiran sendiri pada tahun 2023 Baik saudara laporan itu mengakhiri berita wilayah dari Sungai Kesegara Palestin pasti merdeka Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan